apa. Yeah, weekend crowd memang ramai orang. Cili hijau saja. Kuah asing. I think they are famous for the ayam bawang, isn't it? Kuah nyonyan. This is all done on Instagram. Habis, I think I got to cook some more. Ayam yang lebih kecil. Oh, ketam. Kecil. Minta anti satu set. Lau ikan kami, ikan. Eh, tu pay kot. Ini tu padang. Makan ya. Makan. You know, suddenly became famous. Manja, manja. Nasi palo. Makan dua. Nasi separuh eh. Minta ekstra pinggan satu ya. Nak ayam peha bawang dan ayam peha madu. Ayam. Ayam. Tak, ayam yang madu apa-apa boleh lah. Yang bawang tu peha. Kuah campur. Ya. Yeah. Ini yang bawang ya. Terima kasih. Ini yang bawang. Tolong.
Ada bendi tak? Bendi, bendi kari. Ah, boleh lah. Apa yang apa lah? Yang kaya madu. Terima kasih. Saya sana ni dah queue. Masih separuh. Ya. Ada ni ada tu. How did the lady get so far in front? They're famous for the bawang. Yeah, but it's the same chicken, but they just did in different kuah. Sauce. Fried chicken also. It's that same chicken, but they just did, like, mine is kuah madu, yours is kuah sambal. So old. That's the uncle lah. The guy always do Instagram post. The drinks are there, is it? Oh, dia dah set dah air. Tak, air dia setengah. Tapi dia favorite. Oh, okay. Nak berapa cawan? Dua lah. No coffee. Huh? Just drink of that. I don't know. It's like one telur. Yeah. The bawang is so nice. So bawang kecil eh? Bawang. Ni ayam. Ayam bawang? Ayam bawang. This is ayam madu. And is this coconut here? Same chicken. Ini macam coconut. But she did my ayam in the madu, soft madu. Yeah, the she pour the kuah on it. What is yours? She get the chicken in that. Deep in the kuah. Sama lah, I mean. Tak, yours dia took the kuah. Sauce lain-lain. The cucuk udang. There's one video they did. It's just cucuk udang, tak ada udang. So they have like one whole udang. Wow. Like so much though, like the container, like so big. This is my wife's favorite chili. What chili is this? Chili jiao, that's it. Di home cook. Balik tidur. Sekejap.